sekarang dah ada tau kereta terbang. China, dia beli teknologi Eropah untuk dijadikan sebagai kereta terbang, A-car, dan dah diuji dan dah ada dekat certain kawasan China. Cuma belum lagi lah dijual di pasaran. So maksudnya kereta terbang dah wujud. Kata 2020 kereta terbang, sekarang 2024. Lambat sikit lah. Cuma tak tahu lah masuk Malaysia bila, tak tahu lah. Sebuah firma China ataupun dikenali sebagai Jiaxin Group atau nama lain dia ialah Hebei Jiaxin. Dia dah beli teknologi kereta terbang berkuasa BMW, kan biasa-biasa tau BMW, daripada Eropah, iaitu company clean version. Dia kereta terbang yang dikenali sebagai A-car ataupun kereta yang boleh terbang. Dia ada sayap dan dia boleh berubah daripada kereta biasa ke kereta terbang kurang dari 3 minit. Eka ni sebelum dia dijual sepenuhnya kepada China, dia dah diuji di Eropah oleh Profesor Stephen Klein yang daripada Klein version tadi tu. So, dia boleh terbang kira-kira 600 batu dan ataupun setinggi 8,200 kaki. So, macam mana bentuk Eka ni sebenarnya? Dia adalah bentuk kereta sport moden yang ada wing. Tu je. Tak, dia tak berubah macam kereta biasa. Ha, bentuk dia tak adalah macam kapal terbang ke, jet ke, pesawat ke, roket ke, tak. Dia memang specifically bentuk kereta yang mungkin ada enjin yang berbeza, enjin sport. Cuma dia ada sayap yang boleh lipat. So kalau dia dekat tanah, kita akan nampak dia seperti kereta sport moden biasa. So bila dia berubah dalam tempoh 3 minit daripada kereta sport biasa ke kereta terbang, beza dia ada sayap je. Dia ada sayap je. Tapi dia boleh muat 2 orang sahaja, yang kalau tak silap adalah berat-berat dia yang tertentu lah, macam tu. Dia menggunakan enjin BMW. Tapi dia tak ada lah macam daripada bawah terus ke atas. Dia tak boleh terbang secara menegak. Dia kena terbang sama seperti pesawat. So dia kena ada landasan dia tersendiri. Dan dia diuji di Slovakia. Okay, ujian tu daripada satu airport ke satu airport. Kereta ni terbang selama 35 minit. So macam menarik kan? Maksudnya dia terbang, betul-betul terbang. Ujian tu dijalankan pada tahun 2021. Tapi dia ambil masa yang lama kalau tak silap ujian tu sebelum dia betul-betul nak jual kepada China sekarang. And hari ni, 2024, kalau korang dah tengok video ni pun, kereta tu dah ada dekat China, dekat beberapa kawasan yang telah ditetapkan. Dia tak mention dekat mana, bila dan di mana. Cuma ada satu specific area yang China tengah buat landasan untuk kereta terbang ni sendirilah. Ada satu artikel dekat BBC, dia ada beritahu yang kerajaan China nak dalam 2 tahun, maksudnya 2024-2026, dalam tempoh 2 tahun nak ada satu kereta teksi terbang. Tapi korang kena ingat, ni adalah joint venture antara Eropah dan juga China. Nak ke Eropah ni membantu China? Nak ke diorang melebihi Amerika Syarikat ni? Nak ke diorang bagi China ni on top? Baik diorang usaha untuk Eropah tu dulu, lepas tu bagi kat China, kan? Nak ke? Persoalan dia, adakah Eropah ni akan membantu sepenuhnya China ni untuk membangkitkan lagi China? Even dalam BBC tu, clean version ni tak nak share pun berapa yang dia dah jual dekat China. Nampak tak dekat situ? Eropah sendiri pun rasa takut. Bukanlah rasa takut, dia mungkin tergugat ataupun ada persaingan dekat situ. Alah, kita tengok contoh EV dah lah. Tengok siapa yang cipta EV. Eropah dulu, Amerika dulu. Sekarang siapa yang nampak EV ni? Semua China. Masuk je China, pop on top. Masuk je China, EV nombor satu. Seolah-olah macam EV tu direka oleh China. Sedangkan mungkin A-car pun macam tu.